Reason, huh? Why? Music lang namin gak suara ang singa, stroke lang gak swinga, git lang ako sa kanan na singa yata dance hindi mo. Mayan, hindi kita katanong mo. Kenapa ko gan? Longin gak swinga? Nah, semua mai dikira kan, semua komen kayak wait tu kalau be, anhane blogger kat sini kan, mana dikira kamu, lyrics orang blogger nama, stroke orang kat sana, kit orang nama ya, unik mana sih kerana kuyen, ada saksi yang maksa ni nak baca faha. Mr. Doga Rangsa, aru ama blogin gak sinika. Aru ni thay nak mian apa ni? Ular ni thay thay kuken asma. Dah sakni absen doga mna cengan ni kan? Dan bel belas sama kerja hanya aku nak cengmu. Pante ode ram ram ongjana mo. Hai kira aku nak ceng. Main nasan tak ka? Lihat orang bang tak play jungle tiki dong ano deh mo. Ramam kata ma. Canggu mandi gerung nadi enggan sikit suka. Nama ikhwa kan gil. Hei bel, mana bel? Music orang di TikTok ni ini gitu. Jia dong jia music orang pun dong kasih semua ya. Tip top, tip top, number one. Cepat bo, music video atau kita yang non buat naha. Nasib bang mai dekini kini kini visa. Andi bang tanda. Gasun cok. Kadangnya orang belungen nama. Bukan siapa sih sih. Nampak tipis nombor tadi tadi kugen nimna. Wani keman channel ko subscribe kem nampak biasa support orang ko nak gua nabe. Bukan siapa nampak tadi nampak tadi nampak music video orang ko tadi ingkar nama. Niswe yang pasangan tikon metel bea.